Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Siri Huawei Mate 30 kini boleh mula dibeli untuk pasaran Malaysia bermula 15 November ini. Untuk Huawei Mate 30, ia membawakan skrin rata 6.61 inci, dijana chip Kirin 990, kamera utama gabungan 40, 16 dan 8MP dan kamera swafoto 24MP. Sementara Huawei Mate 30 Pro pula dilengkapi skrin 6.53 inci Flex OLED, kamera gabungan 40, 40, 8 dan 3D MP serta kamera hadapan 32MP. Di Malaysia, Huawei Mate 30 ditawarkan pada harga RM2,799 dan Mate 30 Pro pula ditawarkan pada harga RM3,899. Mengenai Huawei lagi, kacamata pintar Gentle Monster Huawei juga boleh mula didapati bermula 5 November ini. Peranti ini hadir dengan sokongan fon telinga terbina dan akses pembantu maya digital. Bagi yang berminat, ia dijual pada harga RM1,599 manakala Huawei FreeBuds 3 ditawarkan pada harga RM729. Selain itu, drone padat DJI Mavic Mini telah dilancarkan untuk pasaran tempatan. Ia dilengkapi kamera sebesar 12MP, kemampuan rakaman video 30fps dan 60fps dan bateri berkapasiti 2400mAh. Untuk pasaran Malaysia, drone ini boleh didapati pada harga RM1,599 untuk kit asas dan RM1,999 untuk kit lengkap. Seterusnya, siri CPU AMD Ryzen Threadripper generasi ketiga kini diperkenalkan. Siri ini terdiri daripada AMD Ryzen Threadripper 3960X dan juga AMD Ryzen Threadripper 3970X. Ia dijangka tiba di pasaran global pada 25 November kelak. Akhir sekali, Snapchat mengumumkan ciri 3D Paint menggunakan teknologi realiti terimbuh. Dengan ini, pengguna boleh melukis corak pada muka yang boleh mengikut pergerakan muka. Buat masa ini, ciri ini hanya hadir untuk pengguna iOS 8 ke atas sahaja. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi di minggu hadapan.